kadang-kadang saya rasa sedih kalau boleh saya cakap, dan memang saya akan disedih dalam hal ni. Bila tengok kadang-kadang orang Melayu Islam ni yang cara dia cakap tentang orang migran ni, termasuk orang migran Islam. Mungkin datang dari Bangladesh, mungkin Pakistan, mungkin Rohingya. Kalau Rohingya ni dia refugee lah. Dan macam-macam lah yang dilabelkan tentang mereka. Kononnya tak elok lah, kononnya menyusahkan lah. Seolah-olah mereka ni tidak sama level dengan kita. Sedangkan saya yakin sangat-sangat itu bukan ajaran agama kita lah. Assalamualaikum dan selamat datang ke episod ke-78 Keluar Sekejap bersama dengan saya KJ. Saya Syaril Hamdan. Episod sebelum Syaril akan ke perantauan ke Jawa Timur dan juga Jawa Timur je. Jawa Timur dan mungkin insyaAllah ke Jakarta juga. Jawa Timur dan Jakarta untuk meneruskan liputan Keluar Sekejap mengenai pilihan raya umum, pilihan raya presiden terutamanya yang sedang berlangsung di Republik Indonesia. Syaril, saja nak tanya. Saya sentiasa perhati Syaril dan gaya hidup Syaril. Dan saya perasan Syaril menggunakan satu tablet daripada satu syarikat dan tetapi telefon bimbit daripada benua lain. Adakah ini tanda Syaril hedging, strategic ambiguity dalam perang perdagangan? Sebab saya pun ada dua telefon. Satu daripada syarikat buah, satu lagi daripada syarikat kongsi bacai. So, maybe ini... I think you projecting cara KJ memilih barangan kepada saya. Saya tak fikir macam tu lah. I'm a simpler person. But how do you integrate the Android, iOS? So I use OneDrive. Saya gunakan cloud and kedua-dua device boleh access kepada G-Cloud. OneDrive, Microsoft. Oh, OneDrive. Microsoft. Yeah. Anyway, I'm simpler person than you, KJ. Speaking of Microsoft, saya ada terbaca satu peluncuran yang telah dibuat oleh PMX, AI untuk rakyat. Nama yang inisiatif yang bagus. Satu inisiatif pendidikan kendiri, self-learn yang dilancarkan oleh Perdana Menteri, dipacu oleh Menteri Ekonomi sekali lagi, untuk mendidik rakyat dengan modul-modul yang mudah berkenaan dengan kecerdasan buatan. Ramai yang komen mengenai usaha KS untuk mendidik penggunaan dan penguasaan bahasa Melayu, bahasa kebangsaan, kecerdasan buatan bagi mereka yang duduk di kawasan sekitar bangsa Bukit Damansara dan Sihat Tamas adalah artificial intelligence, dan ini adalah usaha ke arah mendidik berkenaan dengan kecerdasan buatan. Syaril ada buka website AI.gov.my. Ada tak? Ada. Baru tadi saya tengok. Saya nampak logo Intel di situ. Jadi barangkali satu program ataupun modul yang dibina dengan kaitan dengan Intel ataupun dibina oleh Intel, dan istilahnya white label lah. Can you tell the truth? Can you actually launch the page? Because I can just see white on your tablet. I saw it on my phone just now. So mungkin ini ada kaitan dengan soalan pertama saya. Sebab bila saya buka dalam telefon kongsi facai saya dapat. Tapi bila you buka dalam you punya tablet buah, tak dapat. Untuk sama So telefon buah pun tak boleh? Saya check sekarang ni. Kalau telefon buah tak boleh, tablet buah tak boleh, Saya check. ada satu yang janggal di sini. Maybe it's just my tablet. No, I think You start as well. mungkin link dia, tak pasti. Tapi anyway, bila kita buka, yes, ada sedikit masalah. Tapi bila kita buka daripada peranti yang okey, memang betul di atas ditulis Intel. So apa yang Syaril sebut tadi tu mungkin satu andaian yang tepat. Ini adalah kursus yang di label putih
oleh kerajaan yang disediakan oleh Intel. Saya nampak modul dia sangat-sangat bagus. Asas modul bahagian pertama AI aware, mentakrifkan apakah itu kecerdasan buatan, kecerdasan bercakap tentang kecerdasan manusia. AI appreciate bahagian kedua, menghuraikan domain AI yang berbeza, kesannya kepada pelbagai industri, mungkin use case, dan ini disampaikan melalui 4 bahasa dan juga boleh diakses penuhnya oleh orang kurang upaya. Syahril sebagai seorang penasihat korporat, adakah Syahril melihat AI ini menjadi satu agenda penting untuk korporat di Malaysia dan juga untuk rakyat secara keseluruhannya? Saya rasa untuk korporat lebih mudah untuk menceritakan bagaimana boleh membantu dari segi produktiviti, dari segi pengurangan kos, dari segi ketepatan andaian-andaian yang berkait dengan perniagaan dan komersial. Tapi barangkali untuk program AI untuk rakyat ni seperti namanya adalah untuk memastikan bahawa rakyat kebanyakan sedikit sebanyak mesra dan faham tentang potensi dan apakah penggunaan kecerdasan buatan dalam kehidupan seharian. Saya suka melihat apa yang PMX tekankan, tak silap saya dia yang sebut, iaitu kurangkan jurang digital. Kerana kita tahu itu adalah satu masalah yang sudah bertahun-tahun berlaku, dan kalau tidak ada usaha tersusun untuk pastikan rakyat kebanyakan faham tentang AI ni dan guna AI ni, even at the basic level, maka masalah jurang digital yang sudah sedia ada akan lebih membesar. So kita tengok apakah hasil usaha ini. Satu lagi usaha oleh Kementerian Ekonomi. Kalau kita tengok Kementerian Ekonomi, IPR, Inisiatif Pendapatan Rakyat, PADU, dan juga ini AI untuk rakyat. So 3 program yang dipacu oleh Rafizi dan Kementerian Ekonomi, dan kita bagi masa lah untuk lihat apakah kesan dan impaknya kepada rakyat. Ya, saya melihat bahawa tidak ada masalah pula. Saya buka balik saya punya telefon buah ni, dah memang launch ai.gov.my ni. Cuma mungkin untuk kita bagi sedikit pengetahuan asas kepada pendengar dan penonton setia Keluar Sekejap. Di Keluar Sekejap kami juga menggunakan AI, khususnya dalam penyediaan sarikata ataupun closed caption yang kita sediakan untuk episod-episod Keluar Sekejap. Dan ini bagi memudahkan mereka yang mungkin masih lagi memantapkan bahasa kebangsaan mereka untuk melihat sarikata daripada yang disediakan dalam bahasa Inggeris, dan vice versa. Bila kita ada episod yang jarang tetapi yang pernah kita ada dalam bahasa Inggeris, untuk memudahkan mereka yang mungkin tidak fasih dalam bahasa Inggeris untuk tangkap apa yang kita bincang. Contoh di Georgetown Literary Festival. Cuma kadang-kadang AI ni tak perfect. Dan saya ambil contoh minggu lepas ataupun episod yang lepas. Ada satu klip yang kita siarkan di media sosial Keluar Sekejap, di mana Syahril sebut kiss of death. Kiss of death ni adalah satu phrase lah. Satu phrase yang menandakan sesuatu yang akan menewaskan selama-lamanya orang ataupun subjek tersebut. Kiss of death. Ya. Tetapi keluar, AI itu keluar case of death. Maknanya AI itu tak tangkap. Saya tak yakin Syahril punya suara tak cukup jelas. Dia lebih, AI itu tak boleh nak tahu kiss of death atau case of death. Sebab mungkin kalau diguna generative AI ni macam ChatGPT. Sebenarnya generative AI ni adalah predictive text on steroids. Dia cuba guess what the next word is. Mungkin dia terdengar case of death, ataupun dia contextual case of death. Jadi apa yang dimaksudkan di situ tak tepat lah. So itu contoh bagaimana kita menggunakan AI di Keluar Sekejap, dan mungkin ada banyak lagi fungsi Keluar Sekejap yang boleh di AI kan. Contohnya mungkin yang researchers kita, Iman dan sebagainya, boleh digantikan tak lama lagi nanti dengan ChatGPT. Sebab saya tahu Bobby pun dah mula guna ChatGPT dah. Kalau mereka guna ChatGPT, apa guna mereka ada lah. Betul. Ya, so but sebagai orang yang kerap juga menulis artikel rencana, belum No.
Me neither. Tapi saya nak cubalah. Saya nak cuba sebab kalau ia boleh mengurangkan masa yang kita ambil untuk merangka idea kita atas kertas ataupun dengan menulis, why not? And saya rasa macam saya dah yakin saya mampu menulis. I don't need to prove to myself that I can write without ChatGPT. But if this is a alat yang boleh membantu, saya nak cuba betul-betul. Sebab saya percaya kepada, macam saya sebutkan kepada Syaril 2 episod lepas, saya percaya kepada pendekatan think in ink. Jadi proses menulis itu sendiri membantu kita memikir. Kalau kita minta ChatGPT tulis dulu, lepas tu kita olah balik ataupun kita paraphrase, maka the first process of thinking tu dah kita outsource. Walaupun kita tahu ChatGPT dan generative AI dia tak think, dia just tapi predict. generative AI dan ChatGPT memerlukan kita menulis untuk bagi dia input. So maybe Itu prompt thinking, the prompting itself is a skill. And mungkin kalau kita cubalah, mungkin apa yang KJ cuba dapat dengan menulis itu, dengan cara tradisional itu, masih boleh didapati dengan menggunakan prompt. Maybe you should try that. I mean, we should. Ya, tapi saya juga risau ini menjadi, dalam bahasa orang putih ni jadi cerun yang licin. Slippery slope. Bila kita dah start benda ni, ini adalah permulaan kepada kita untuk outsource pemikiran kita dan penulisan kita kepada ChatGPT. Maybe I'm being a bit old school lah dalam hal ini. Saya tak pasti, but you try first. You let me know. Sure. Yeah. Then, tapi if it kerisauan works, then we can have just the iPad here next time. You don't have to come. Ya. Tapi kerisauan KJ tentang penulisan rencana menggunakan ChatGPT itu, yang KJ dah sebut tadi, iaitu kita outsource pemikiran kepada engine ini, terpakai juga dalam masalah ataupun kerisauan orang lain tentang AI dalam everything else in life. So kalau dia process based, saya rasa jelas bahawa sebab itu tidak ada spark of creativity per se, origination of thought per se. Tetapi kalau ada origination of thought, iaitu analisa, rencana, sesuatu olahan ataupun syur sajak, yang perlu dibuat, itu mungkin ada the fine line. Which you don't like lah. Tak suka kalau dia which I don't particularly I'm not tak berapa selesa sekarang. Sebab itu saya nak sebut dua perkara Syaril tentang AI sebelum kita pergi kepada isu lain. Saya ucap tahniah kepada kerajaan kerana melancarkan modul ini, walaupun ia white label tak apalah, tapi sekurang-kurangnya ada sesuatu, it's good. Tetapi ada satu benda yang saya telah cadangkan sejak tahun lepas yang belum lagi dibuat, yang Singapore dah dibuat. So Singapore sedang mencadangkan satu kerangka untuk, bukan mengawal selia lah, tetapi kerangka untuk generative AI. So saya tengok Channel News Asia, the proposal seeks to set forth a systematic and balanced approach for generative AI concerns while facilitating innovation. Dan mereka sedang minta pandangan daripada masyarakat antarabangsa berkenaan dengan generative AI, sebab dia nak tarik pelaburan daripada Google, daripada OpenAI, daripada semua syarikat-syarikat generative AI untuk membina a trusted ecosystem. Ini yang perlu kita buat. Okey, kita lancarkan AI untuk rakyat, bagus. Tetapi saya dah cadangkan daripada dulu, kita kena ada satu kerangka supaya jelas apakah regulation, apakah guardrails ataupun langkah-langkah yang boleh membendung daripada perkara-perkara yang tidak diingini ataupun unintended consequences daripada generative AI. Singapore dah buat, kita boleh buat, tapi belum lagi buat. Dan saya cadangkan bahawa kita buat dengan cepat. KJ, kalau saya boleh mencelah kejap, saya sebenarnya dalam lawatan ke Singapura sempat berjumpa dengan beberapa individu dalam GovTech Singapura yang terbabit dalam perangkaan perundangan AI inilah. So just taking up on what you said. Cuma one thing that maybe you didn't mention yang saya faham daripada perbincangan informal ini ialah mereka Singapura mengambil pendirian bahawa ia bukan untuk guardrail sangat. It's more of bagaimana perundangan boleh respon dan juga facilitate, memudahkan penggunaan AI. So it's more of a very positive outlook, more rosy outlook perhaps, berbanding dengan a conservative outlook. Dan konservatif punya outlook ni ataupun cara melihat perundangan AI sebagai kita kena jaga kalau tidak jadi bahaya,
dia lebih mirip kepada Kesatuan Eropah. Yang nampaknya lebih tersusun dan lebih jelas apa yang boleh, apa yang tak boleh. So Kesatuan Eropah menggunakan pendekatan di mana ia bergantung kepada apakah penggunaan itu. Adakah penggunaan itu risikonya berkenaan dengan data privacy, adakah penggunaannya berkenaan dengan jenayah, adakah penggunaannya hanya tentang image generation. Kalau semata-mata untuk keluarkan image dalam kartun dan sebagainya, contohlah, itu mungkin dia ambil risiko yang rendah ataupun sederhana. Tapi kalau ia ada kena-mengena dengan penggunaan AI untuk jenayah, untuk pihak berkuasa, pihak polis, itu risikonya tinggi, maka ada ranking dia. So EU, Kesatuan Eropah, lebih mengambil pendirian macam saya sebut tadi konservatif berbanding Singapura yang lebih apa yang industri perlu buat. Apa yang industri nak daripada kerajaan untuk memudahkan anda industri menggunakan AI. So two different approaches yang saya rasa amat menarik untuk kita pantau. Malaysia macam KJ kata, I don't hear lah. Which approach, pendekatan mana yang? Point dia sama ada pendekatan itu lebih mirip kepada Kesatuan Eropah ataupun Singapore, they're both doing it. Dan saya difahamkan Singapore punya framework for generative AI ini akan siap pada pertengahan tahun 2024 tahun ni lah. So bagi saya itu jelas. Okay, Syahrir kata dia lebih kepada apa yang AI boleh buat untuk memacu inovasi, memudahkan hidup rakyat Singapura dan sebagainya. But at least it's there. Ya, kita tak ada. Sedangkan kita tahu bahawa pelaburan ke dalam data center, Nvidia telah pun diumumkan dan sebagainya. We need to have a framework. Kalau tak ada framework, orang pun tak tahu ke arah mana Malaysia akan pergi. Adakah Malaysia lebih kepada pendekatan Kesatuan Eropah, adakah lebih fasilitatif macam Singapura dan sebagainya. Point is, it's not there. Last point on this, alang-alang kita dah cakap pasal ni KJ. Kerangka AI ni dah tentu secara definisinya perlulah antarabangsa lah. Yeah. So actually itu satu persoalan. Kalau tidak global pun sekurang-kurangnya ada pressure serantau. Jadi mungkin kalau nak target lah, Malaysia akan mengambil alih kepengerusian ASEAN tahun 2025, tahun depan. Mungkin itu satu sasaran di mana kalau ada kerangka AI ASEAN bersama juga dengan the Digital Economy Framework, satu lagi kerangka ekonomi digital ASEAN, yang mungkin kedua-duanya boleh disasarkan untuk tamat ataupun diumumkan pada 2025 sewaktu PMX menjadi pengerusi. Satu lagi, sebab Syaril dah sebut tentang mengantarabangsakan peraturan ataupun kerangka AI kita. Saya teringat interview kita dengan Ustaz Zulkifli Al-Bakri. Kita dulu mempelopori standard syariah untuk perbankan dan kewangan Islam. Saya rasa kita juga boleh mempelopori standard untuk penggunaan kecerdasan buatan AI untuk agama. Sebab ada banyak pertikaian, keraguan. Boleh kita guna AI untuk belajar agama dan sebagainya. Sejauh mana lah. I think this would be something that Malaysia once again, seperti mana kita buat untuk kewangan Islam, untuk halal dan sebagainya, kita menjadi pioneer kepada standard ataupun piawaian AI, penggunaan AI dalam agama. Last untuk AI ni, Syaril, ini big think lah, pemikiran besar yang kita kadang-kadang buat di keluar sekejap. Saya nak melihat, dan dulu pun saya cadangkan waktu di kerajaan tapi tak sempat nak buat, adalah untuk kita ada satu task force, mungkin di bawah Ketua Setiausaha Negara, untuk melihat bagaimana AI boleh mengubah perkhidmatan awam. Sebab saya percaya dan yakin sebahagian, saya tak nak kata sebahagian besar, tapi sebahagian daripada tugas yang dilaksanakan oleh pegawai kerajaan hari ini, manusia hari ini, akan diambil alih oleh AI ataupun akan memudahcarakan oleh AI dalam tempoh tak sampai 5 tahun pun. Dan ini akan banyak mengubah struktur perkhidmatan awam. Somebody has to be there, Syaril, strategically to say, okay, pengambilan kita dalam perkhidmatan awam setiap tahun adalah contohnya 200, 300, 1000, whatever lah. Tetapi ini boleh dioptimumkan, boleh dikurangkan ataupun boleh dihantar ke tempat lain, pengambilan untuk tugas-tugas lain,
disebabkan apa yang kita nampak akan berlaku kepada AI untuk 2-3 tahun yang akan datang. Before you get into trouble, sebab hari itu KJ pernah diserang, disalah faham oleh orang yang menganggap bahawa KJ suruh saiz penjawat awam ni atau penjawat awam sedia ada ni diganti. Bukan. Maksud KJ adalah pengambilan baru. Dia tidak efek sesiapa yang sekarang ni penjawat kerajaan. Yes. So kita tengok kepada semua tugas-tugas proses ni yang saya sebutkan tadi, dan kita buat unjuran, okay, kalau AI boleh ganti sebahagian besar daripada tugas-tugas processing ni dalam perkhidmatan awam, maka pengambilan baru boleh dibuat untuk yang lain yang AI tak boleh ganti, ataupun kita boleh kurangkan sikit pengambilan baru supaya OE, perbelanjaan mengurus kerajaan, boleh menurun, gaji pun tak terlalu besar. Tetapi yang ada dalam perkhidmatan awam sekarang ni kita tak kacau lah, please, kita tak kacau. Ini cuma untuk pengambilan baru. But I don't think that's being done, and I know that's not being done. Kalau ada pun mungkin token, perbincangan yang token lah, bukan perbincangan yang serius. Jadi saya nak melihat satu perrekayasaan, re-engineering perkhidmatan awam, memandangkan bahawa generative AI is here. AI is at a turning point sekarang ni, dan mesti ada sesuatu yang boleh mengubah cara pengambilan ke perkhidmatan awam. Ya. Last point mungkin banyak pendengar kita yang dengar segmen ini mungkin ada yang belum sebenarnya cuba ChatGPT ataupun platform AI yang lain. Please try. Jangan risau, tidaklah susah untuk kita faham sedikit sebanyak apa potensi AI apabila kita guna ChatGPT, especially generative AI yang boleh macam KJ kata tadi predict the next word or the next thing. Cuba ChatGPT series. Bobby pun dah pakai ChatGPT dah. Okay, other news, quick news sebelum kita pergi kepada isu, kita nak mengulas sikit tentang perkara yang telah dibangkitkan pada episod yang lepas, Syaril, iaitu Akta Tetapkan Penggal Parlimen, FTPA, Fixed Term Parliamentary Act. Seperti mana yang kita jangkakan di episod terakhir keluar sekejap, sebenarnya apa yang dimaksudkan oleh Zahid Hamidi, TPM, bukannya sangat just kerajaan dikekal sampai habis. Dia sebenarnya merujuk kepada FTPA, iaitu Fixed Term Parliamentary Act, dijelaskan oleh Menteri Undang-Undang Azalina Osman Said. Namun demikian, Syaril, telah pun mendapat sambutan yang dingin oleh PM sendiri dan juga rakan strategik kerajaan perpaduan ini. So Datuk Seri Anwar telah sebut bahawa Akta Tetapkan Penggal Parlimen bukan keutamaan. PMX kata agak pramatang, premature. Kerajaan belum mendapat sebarang komen daripada Peguam Negara dan belum ada kata sepakat dalam kalangan pemimpin kerajaan perpaduan. Tak pernah bincang dalam kabinet lagi lah ni. Belum lah. So biasanya bila cadangan ini datang dalam konteks masih lagi ada perbincangan Dubai Move, masih lagi ada perbincangan di kalangan penganalisa antarabangsa bahawa stabiliti kerajaan ni masih lagi rapuh. Jadi biasanya dalam keadaan ini yang akan menjadi samurai benteng kehadapan sekali adalah UMNO lah. Sebab dia memang begitulah. Memang number one supporter of PMX. Jadi Zahid ke depan, Azalina ke depan. Tapi saya pujilah PMX. Dia tak tahulah sama ada ini sebahagian daripada pementasan politik itu, tapi dia kata relax bro, tak payahlah, tahulah you nak jaga tapi I'm confident, I'm strong. Malah dia kata mereka pembangkang sangat lemah sekarang. Mereka tidak menguasai 1/3 daripada sokongan Dewan Rakyat. Mengapa kita perlu mempersoalkan perkara ni? So maybe ini semua pementasan daripada A to Z, ataupun maybe ini adalah tanda keyakinan PMX itu sendiri, kata okay, thank you for the brown nose but I'm okay. Saya harap yang kedua lah. Kalau KJ dan pendengar dah baca rencana saya dalam South China Morning Post, saya cuba membayangkan benda yang sama, iaitu sebenarnya PMX kedudukannya sangat-sangat kukuh. Dan tak perlulah kita pertikaikan sama ada dijadikan cerita langkah Dubai dan yang sewaktu dengannya oleh pembangkang maupun oleh kerajaan sendiri cuba memberikan bayangan bahawa memang kita kena desak, kita diasak oleh lawan secara anti-demokratik, sedangkan actually you are very very secure.
Ya. So kita fokus kepada pelaksanaan perancangan kerajaan. Malah satu lagi pandangan yang mungkin saya rujuk tadi yang saya nak sebut, Datuk Petinggi AJ Abang Jo pun Premier Premier Sarawak. pun telah sebut bahawa tak boleh guna paksaan. Bukanlah ini saya tidak setuju agar latar belakang sama ada undang-undang itu boleh dilaksana ataupun tidak. So saya faham niat cadangan tersebut oleh barisan samurai dalam kerajaan perpaduan, tetapi you know, the shogun has spoken. The shogun has said the castle is mine. Okay. Yeah. Anything else? Maybe take a quick break before the next topic. Economic news before? Economic news. Oh ya, yeah. Kita ada pengumuman oleh Menteri Kewangan kedua. Oh, Ini mungkin berita, at least berita yang saya baca yang pertama lah, yang besar, yang diumumkan oleh Menteri Kewangan dua yang baru dilantik, Datuk Seri Amir Hamzah Azizan, bekas CEO EPF KWSP. Ini berkaitan dengan CGT, Capital Gains Tax, cukai keuntungan modal. ya. Yang telah pertama sekali diumumkan pada ucapan belanjawan pertama PMX pada 2023 selepas habis menang pilihan raya, tapi diberikan perincian pada bulan November lepas untuk belanjawan 2024, di mana cukai keuntungan modal ni basically untuk mereka yang dapat untung apabila menjual saham ataupun aset lah, bukan saham saja sebenarnya, aset, dan dapat untung dalam penjualan itu selama ini tidak dicukai. Dan tak silap saya di seluruh rantau ASEAN tak ada yang ada full CGT lah. Kita ada Real Property Gains Tax, iaitu satu bentuk kecil CGT, di mana kalau jual rumah, aset perumahan, pada keuntungan kena bayar cukai atas itu, keuntungan itu. Kali ini dengan Kerajaan Madani disebut oleh beberapa, saya tak tahu siapa, ada analisa mengatakan ni adalah Robin Hood. Buktilah Penyokong tegar kerajaan penyokong tegar di X cuba kata bahawa ini adalah contoh Robin Hood economics. sebab cukai keuntungan modal ni biasanya ada modal yang boleh jual aset adalah orang Kaya lah. So selama ni tidak dicukai, sekarang ni keuntungan itu perlu dibayar cukai. Cuma pada pengumuman bulan November pun sudah digariskan beberapa bayang-bayang pengecualian. Contohnya kalau ini adalah soal penjualan saham dalam organisasi yang sama, dalam syarikat yang sama, ataupun ini adalah penjualan saham berkenaan dengan dana pemula, venture capital. Sebab venture capital ni kita nak bantu syarikat-syarikat startup untuk dapat kewangan, dapat dana. Kalau kita cukai keuntungan di situ, mungkin takut kurang lah pendanaan ke arah syarikat-syarikat startup yang kita cuba nak bawa besar ni. Jadi ada dah bayang-bayang pengecualian. Kali ini dalam berita yang diumumkan baru-baru ini adalah perincian yang lebih mendalam. Apakah contoh pengecualian ataupun pengecualian pertama yang telah diumumkan secara sahih, iaitu ada pengecualian cukai keuntungan modal ni terhadap unit trust. Foreign source Income on unit trust. Kalau saya rasa kalau unit trust yang bukan foreign source pun dikecualikan lah. Maknanya kalau yang kita tahu unit trust yang biasa ramai orang tahu mungkin public mutual. Bukannya kita nak promo public mutual, kecuali public mutual nak advertise kat KS boleh ya. Tapi itu contoh unit trust yang selalu pakai oleh ramai rakyat Malaysia, dan di situ keuntungan yang dapat daripada penjualan saham ataupun penjualan aset apa saja yang dibeli oleh public mutual lah, boleh jadi fixed income, boleh jadi money market, boleh jadi saham di pasaran saham antarabangsa, dikecualikan daripada cukai keuntungan modal. So KJ, tadi kita sebut tentang Robin Hood. Bagi saya ada logik untuk kecualikan unit trust ini, kerana unit trust ni individu, dan bukannya syarikat-syarikat yang kaya. Adalah orang kaya pakai unit trust, tapi ada juga mereka yang mungkin M40, mungkin ada juga yang tidak berapa berada, subscribe sedikit. Ada yang gunakan skim KWSP untuk alihkan sedikit simpanan KWSP ni terhadap kepada asset manager unit trust pun ada juga. So nak kata unit trust ni hanya orang kaya saja pun tak betul. Dan ini pun kenyataan kewangan kedua, 90% daripada
pemegang unit trust adalah individu. Dan individu. So I think okay, ada logik. Cuma ia memberi kesan sedikit lah kepada naratif Robinhood tu mungkin. Ya. Walaupun pemegang unit trust ni bukanlah semuanya T20, tetapi bukanlah saya rasa kalau kita nak tengok kepada profil mereka yang pegang unit trust ni, khususnya dalam jumlah yang agak besar ataupun jumlah yang agak tidak kecil lah, bukan kumpulan B40 sangat. Jadi jangan kita terlalu cepat nak melabelkan falsafah ekonomi negara ini sebagai falsafah yang pro-marhain, yang menentang golongan yang kaya. Sebab bila kita buat begitu, sebab kita nak orang tertentu nak buat perbandingan yang terlalu mudah, membandingkan falsafah ekonomi madani dengan contohnya falsafah ekonomi di bawah Najib Razak yang dinamakan satu ketika dahulu Najibomics. Najibnomics. Najibbomics is something else, man. Najibnomics. Dia nak tunjuk bahawa di bawah Madani, PMX, dia lebih kepada Robinhood dengan mudah untuk mereka yang tidak memahami rujukan tersebut, reference tersebut adalah kita ambil daripada orang kaya, kita bagi kepada orang miskin lah. Bukan not steal from the rich to so to speak, but take from the rich melalui cukai. Take aggressively cukaian dan kita bagi kepada orang miskin. Manakala Najibbomics lebih kepada kita cukai macam dia selalu suka guna contoh GST lah. GST ni regresif bukan progresif. Yang paling banyak kena adalah golongan marahan, golongan pertengahan, which is not entirely true. Tetapi bila clarification ataupun pengecualian penjelasan dibuat begini, maka kena hentam balik lah bagi mereka yang mungkin tak berapa memahami bahawa unit trust ni juga melibatkan M40, tetapi the concept of Madani and Robinhood economics adalah sesuatu yang diperli di media sosial dengan mudah. And by the way, CGT ni tidak kena kepada listed shares. Tidak kena kepada saham-saham yang disenaraikan di bursa. So actually yang main bursa ni pun bukan B40. Bukan B40. So di situ pun asalnya dah menunjukkan bahawa naratif Robinhood ni is overdone lah. When you're stretching it a bit much. Dan saya tahu pendekatan PMX itu sendiri not so much Robinhood economics lah. I think he's a centrist. Dia mungkin center left sikit. In fact, he said he's center left. So has he? In private conversation. I see. In private conversation. Where and when we don't have to say. Sure. With whom we also don't have to say. But I think easy on the labels lah. Easy on the labels, and the simplification mempermudahkan naratif ini untuk menjual satu naratif yang begitu mudah. I think let's move on from that lah. Let's move on. Sebab ini boleh mengundang masalah. It can bring you into trouble later. And we have seen that this week. You claim dulu, lepas tu besok somebody will bring it up. Okay. Mungkin kita break seketika dan kita kembali dengan topik structural pula. Tadi kita sebut topik semasa. Dua topik yang kita nak bincang selepas ini. Satu adalah pendidikan, DLP. Satu lagi pekerja asing. Selamat kembali ke podcast Keluar Sekejap. Episod yang ke berapa ni? 78. Wow. Oh, suara Nadine keluar. Tak pernah keluar. Sebelum kita meneruskan podcast, Syaril, saya nak promote sikit KL Podfest kita yang akan berlangsung 3 hingga 4 hari bulan Februari. Dan jadual dia pun telah keluar. Dan boleh didapati di social media account KL Podfest, dan link dia ada di bawah dalam kita punya show notes. Tetapi saya ingin umumkan juga, walaupun dah diumumkan pun, senarai podcast yang akan terlibat dalam KL Podfest 2024 antara dia podcast Tiba yang pernah kita ada satu episod collaboration, Mamak Sessions dengan Genie Boy, Boraklah, Financial Faiz, Are We Okay, Better Call Susan, Papadam Podcast, Bisikan Kerajaan Langit, Malam Seram, Sembang Kopiah Terbang, Ajar,
Mr. Money TV, TTYL, Okay Let's Go, Daddyhood, Kita Family, You Might Wanna Sit Down for This, Balls Deep, Head Over Heels, The Amin Idris Show, Jugador, dan last but not least, Keluar Sekejap. So, jadual yang pack selama 2 hari. Ada podcast yang akan debut, ada panel discussion, ada macam-macam yang akan berlangsung pada KL Podfest 2024 3 hingga 4 Februari di PJ Pack One Utama. Ya, dan tiket masih lagi ada, dan boleh didapati di link di dalam show notes kita. Syaril, are you looking forward to any of these podcasts apart from Keluar Sekejap? Sangat-sangat. Saya nak tengok apa sebenarnya Malam Seram ni. Okay. Yang menjadi pesaing kepada kita biasanya. Dari segi ranking podcast yang paling didengar. Dia orang datang dari Singapore ni? Ya, dia coming to Singapore. KC. Dan bila kita sebut ranking dia bersaing, maknanya orang Malaysia mendengar Malam Seram. Yes. Saya juga, of course, kawan kita Tiba, Are We Okay, juga merupakan podcast yang saya nak lihat. But definitely Malam Seram, Sembang, Kopiah Terbang ni semua best lah. Bunyi macam best. Yeah. So sangat-sangat bola sepak, Balls Deep. Balls Deep, yes. Balls Deep. I met them actually the other day. Yeah. So I wanna most of this semuanya menarik. Yeah. Financial Faiz pun best juga. Ya, saya pernah ada program dengan dia waktu saya dalam UMNO dulu. Oh ya. So I invited him Masih to dalam UMNO kan? status yang tergantung, keahlian tergantung. So tak lah. Yeah. But anyway, Financial Faiz dia cakap tentang pengurusan kewangan peribadi. Yes. And then I think all of this very very interesting. Exciting. Exciting. Yeah. So cuma Podfest ni saya fikir satu lagi tahap ataupun langkah untuk kita membuktikan bahawa konten long form ini ada satu era dan juga satu following yang cukup besar. Yes. Dan kita harap ia bukan hanya highlight kepada podcast-podcast yang kita akan bawa ni, tetapi juga kepada format itu sendiri dan boleh membantu kepada pencernaan podcast-podcast baru dalam apa saja topik yang dapat menarik minat pendengar. Ya, saya rasa poin cara tu penting. Walaupun niat, intention kita mulakan podcast bukan sangat itu, tetapi saya selama hampir setahun kita buat podcast ni, Syaril, this has led to this existential battle. We are fighting against the short form of knowledge, of information, which I think sesuatu yang penting lah. Ya, kalau tak semua orang dapat maklumat melalui short form, I think itu akan ada kesan kepada ketamadunan manusia yang sangat-sangat besar lah nanti. Ya. Okay, Syaril, saya nak bawa satu isu. Bukanlah isu yang topical per se, macam topical per se apa yang kita bincang dalam segmen pertama, tapi saya rasa sesuatu yang menarik dan ada pendengar yang tulis kita tak banyak bincang soal pendidikan. Jadi pada hari ini saya nak ambil satu aspek pendidikan yang saya rasa menjadi perhatian bukan orang ramai sangat, tetapi menjadi perhatian kepada mereka yang memperjuangkan program ini. Dan program yang saya maksudkan adalah program DLP, Dual Language Program, ataupun program Dui Bahasa. So pada tahun 2015 Kementerian Pendidikan Malaysia memaklumkan mengenai pelaksanaan program DLP di bawah dasar memartabatkan bahasa Malaysia dan memperkukuh bahasa Inggeris. Itu dasar waktu saya berada di dalam pentadbiran kerajaan Jemaah Menteri di bawah Datuk Seri Najib Tun Razak. Saya nak bagi background sikit kepada DLP ni, setahu saya lah. DLP ni isu dia bermula dengan pengenalan PPSMI di bawah kerajaan Tun Dr. Mahathir. So Dr. Mahathir had this view that we should teach maths and science in English di sekolah-sekolah kebangsaan ataupun di national school kita. Dan Dr. Mahathir pada waktu itu berpendapat bahawa dia dapat kill two birds with one stone, iaitu
Sebab sebahagian besar daripada badan maklumat ataupun body of knowledge, science dan engineering adalah dalam bahasa Inggeris. Untuk kita membiasakan pelajar-pelajar Malaysia belajar dalam bahasa Inggeris, memudahkan mereka untuk maju dalam bidang sains, dalam bidang teknologi, sebab most of the corpus of knowledge was written in English. And kalau kita tengok pada waktu itu pun sudah mula banyak universiti kita, IPTA kita secara senyap tanpa diumumkan, dia dah mula mengajar dalam bahasa Inggeris dan sudah menjadi sesuatu yang lazim ataupun normal. Cuma tak diumumkanlah sebab dia risau bahawa kalau diumumkan secara dasar yang rasmi, maka pejuang bahasa kebangsaan akan menentang. Jadi Dr. Mahathir buat eksplisit dan dia kata jangan hanya di engineering faculty di IPTA saja, tapi kita buat di semua sekolah kebangsaan. Tetapi perkara itu telah pun tidak diteruskan selepas Dr. Mahathir bawah Pak Lah, sebab pelaksanaan dia bermasalah. Pelaksanaan dia bermasalah maksudnya we were not ready for it. Tenaga pengajar tidak bersedia untuk mengajar bahasa matematik dan sains dalam bahasa Inggeris. Saya sendiri telah melawat beberapa sekolah sebagai ahli parlimen untuk melihat what was happening at the classroom level, dan saya dapati bahawa the teachers were struggling and as a result the students were suffering sebab kita cuba melaksanakan sesuatu across the whole education system, public education system. Dan kita tahulah public education system ni ada sekolah di bandar, ada sekolah di luar bandar, ada cikgu yang fasih bahasa Inggeris, ada cikgu yang struggling untuk cakap bahasa Inggeris, let alone mengajar matematik dan sains dalam bahasa Inggeris. Maka tidak diteruskan. Tetapi oleh kerana ada permintaan supaya perkara ini dilihat semula, maka waktu kerajaan Datuk Seri Najib mengambil kira bahawa we should not have an approach for all. Ya, maknanya kita perlu melihat kepada the school level. Dan kita perlu decentralize. Kalau sekolah itu memilih, kalau ada permintaan daripada masyarakat setempat di sekolah itu, kalau PPD tersebut yakin dan bersedia, kalau tenaga pengajar dan juga guru besar ataupun pengetua di sekolah tersebut bersedia dan ada sumber, kalau guru-guru bersedia di sekolah tersebut untuk buat DLP, iaitu pengajaran matematik dan sains dalam bahasa Inggeris, they should be able to do it. Maka lahirlah DLP, dan saya sangat suka kepada pendekatan ini, Syaril, sebab ia mencerminkan betapa pentingnya kita decentralize education. Education tak boleh ada satu standard across the education system, ya. So maka mulalah program DLP dan mata pelajaran yang terbabit. Dia mula dengan 300 sekolah dulu, matematik, sains, teknologi maklumat dan komunikasi serta reka bentuk dan teknologi bagi tahun 1, 4 dan tingkatan 1. That's how the DLP program started. So ada sekolah di mana semua subjek ataupun mata pelajaran yang saya sebutkan tadi diajar sepenuhnya dalam bahasa Inggeris. Walaupun begitu, terdapat suara-suara yang juga membantah, walaupun saya dapati bahawa di sekolah DLP demand dia sangat tinggi dan parent pun suka sebab mereka melihat bahawa anak-anak mereka dapat tangkap konsep saintifik dengan cepat. Google banyak maklumat saintifik berada dalam bahasa Inggeris dan penguasaan bahasa Inggeris juga telah meningkat. Tetapi ada yang terus membantahlah. Antara isu yang dibangkitkan oleh mereka yang membantah DLP ini adalah DLP didakwa mencipta jurang kaya miskin dalam masyarakat selain tidak menyelesaikan masalah penggunaan bahasa Inggeris. Sebab mereka kata kalau ia tidak sepatutnya wujud, agak sedikit janggal dengan dasar pendidikan kebangsaan. Kalau hendak memperkukuhkan bahasa Inggeris, perkasakan subjek berkenaan. That used to be the argument that I used to use. Although now I have moderated somewhat my views, thinking that yes, if you do mengajar dalam bahasa Inggeris, science and mathematics, it actually does also increase your usage, your pemahaman dan penguasaan bahasa Inggeris. I think the bigger issue for me before was pelaksanaannya, sebab kita nak buat Dr. Mahathir melaksanakan dalam tempoh masa 2 tahun sejak daripada dia cadangkan untuk dilaksanakan sepenuhnya. That's where I think
the failure was. So DLP bagi saya adalah satu compromise yang baik. Kita bagi kepada sekolah yang nak buat sahaja. Dan baru-baru ni Majlis Perundingan Melayu pada tahun lepas telah minta supaya program DU Bahasa dalam pendidikan dimansuhkan. Dan saya melihat bahawa ada juga kenyataan yang berbeza-beza daripada Fadlina Siddiq iaitu Menteri Pendidikan umumkan keputusan Kementerian Pendidikan untuk mewajibkan sekurang-kurangnya satu kelas pengajaran sepenuhnya dalam bahasa Melayu untuk murid tahun 1 di sekolah yang melaksanakan program DLP. So previously dalam sekolah DLP semua kelas adalah dalam bahasa Inggeris. So Fadlina comes along, dia nak mungkin placate pejuang bahasa kebangsaan yang tidak setuju dengan DLP. Dia kata tak apalah, salah satu daripada kelas dalam sekolah tersebut boleh buat dalam bahasa Melayu, tak sepenuhnya dalam bahasa Inggeris. Dan dia juga telah keluarkan kenyataan bahawa tiada masalah bagi sekolah yang telah melaksanakan program 100%, manakala bagi yang melaksanakan DLP 100% bagi tahun ini kita teruskan, tak ada masalah. Jadi bercanggah sikit, kita tak tahu di mana pendirian beliau, tetapi ada kebimbangan di kalangan mereka yang sokong DLP, khususnya NGO Kumpulan Bertindak Ibu Bapa bagi Pendidikan PAGE, yang menggesa bahawa pelaksanaan DLP itu harus diteruskan seperti mana yang sedia ada, iaitu kalau 100% DLP di sekolah tersebut, 100% DLP lah. Sebab ada kebimbangan di kalangan PAGE yang menjadi NGO yang memperjuangkan program DLP ini, bahawa kenyataan menteri satu kelas adalah satu tanda bahawa DLP ini akan di phase out. First of all, Syaril, dengan pengenalan yang agak panjang lebar daripada saya, I hope I was clear. Apakah pandangan Syaril berkenaan dengan DLP dan sama ada DLP ini perlu diteruskan, perlu di phase out ataupun perlu di expand? Saya fikir sebelum saya jawab tentang pandangan, saya nak bawa satu dimensi KJ, iaitu dimensi politik lah terhadap perbahasan dan perdebatan ini. Contoh dalam episod lampau kita cakap tentang soal kesetiaan Melayu bukan Melayu, dan kita ada pandangan kita tentang isu itu. Dalam hal ini saya nampak ada mirip itu juga, ada the political dimension. Kerana yang memperjuangkan anti-DLP, kalau kita boleh mudahkanlah, yang anti-DLP ni adalah kita tengok nama-nama dan juga kelompok-kelompok daripada Majlis Perundingan Melayu Malaysia, daripada Ikatan Guru-Guru Muslim Malaysia, daripada pensyarah Universiti Kebangsaan Malaysia. Okeylah, pensyarah tak apa, tapi dua entiti tadi saya sebut. Contoh kepada organisasi, entiti dan kelompok yang cara mereka melihat pembinaan negara bangsa ini amat-amat berkait kepada soal pemerkasaan bahasa kebangsaan, bahasa Melayu, bahasa Malaysia sebagai bukan hanya bahasa yang paling utama, tapi kalau boleh satu-satunya bahasa yang menjadi bahasa rasmi, yang menjadi bahasa yang digunakan apatah lagi dalam sistem pendidikan awam. Yang pro DLP dan pro PPSMI dulu, zaman Permahadi dulu adalah PAGE, iaitu Kumpulan Bertindak Ibu Bapa dalam hal pendidikan, dan nama dia PAGE pun dalam bahasa Inggeris. Jadi boleh membayangkan kelompok itu adalah kelompok yang dalam penyampaian berita, dalam kenyataan mereka menggunakan bahasa Inggeris. Dan ada persepsi, saya fikir dekat juga dengan realiti persepsi ini, bahawa PAGE dan juga NGO-NGO ini adalah NGO yang berpusat di kawasan bandar, yang berpusat di kawasan, dan ahli-ahli anggota-anggotanya mungkin lebih grup bangsa, grup Bukit Damansara dan sebagainya lah. Sorry kalau tak betul, tapi saya rasa itu persepsi dan ada kebenaran, elemen kebenaran di situ. Jadi there is a political dimension dalam hal ini yang lain daripada penjelasan panjang lebar KJ tentang the practicality of it. Sebab KJ membawa soal practicality. Adakah praktikal untuk kita buat PPSMI, DLP, adakah kita ada cukup tenaga pengajar dalam satu sekolah itu? Dan dengan DLP ni, di mana ada decentralization, tidak ada pemusatan keputusan kepada Putrajaya ataupun pada pusat, membolehkan ibu bapa dan juga komuniti di satu lokasi itu dengan pengetahuan sama ada guru yang layak,
dengan pengetahuan bahawa memang ada anak-anak dan juga ibu bapa yang nak perkara itu berlaku, maka ia berlaku. Maka ia akan memudahkan soal practicality. Itu kompromi mungkin DLP. Tapi itu semua saya fikir, bukan saya kata tak penting, saya rasa itu cara kita patut buat keputusan. Tapi realitinya adalah that is not the biggest factor. The biggest factor adalah the politics. Dan dalam hal politik ini, apabila kita dilihat memperjuangkan DLP ataupun PPSMI, ia akan dikaitkan dengan jati diri kenegaraan ataupun jati diri kemelayuan yang mungkin tidak cukup tinggi. Saya bagi komen hari itu KJ tentang jangan persoalkan kesetiaan orang bukan Melayu semata-mata, tak boleh cakap bahasa kebangsaan dengan fasih pun orang saya dah agak mesti ada grup-grup yang akan mempersoalkan apa Syahrini tak cukup identiti Melayu. Tapi maksud saya lah itu contoh KJ. Contoh di mana apa saja pandangan dan pendirian yang sebenarnya berasaskan practicality dan pragmatism akan ditafsir dan disalah tafsir sebagai adakah you cukup Melayu ataupun you tak setia pada negara. Anyway, itu adalah caveat panjang lebar saya kepada soalan asal KJ. Adakah saya menyokong DLP ini diteruskan ataupun dihentikan? Saya sokong apa yang asal, iaitu biar komuniti setempat menentukan. For that reason yang saya dah hint, soal practicality, because if you are from Bukit Damansara and you nak DLP dalam SKBD, kemungkinan besar cikgu-cikgu yang kat situ memang boleh buat. Tapi kalau kita buat DLP ni di mungkin di kawasan luar bandar, di luar Lembah Kelang, dan tak ada demand untuk perkara itu, kita buat juga benda itu, guru-gurunya tak ada, tahap asas bahasa Inggeris untuk kanak-kanak di situ pun belum bersedia untuk DLP, maka tidak akan berjaya. So saya fikir itu adalah kompromi yang berasaskan practicality, yang tidak menggantikan tempat bahasa kebangsaan sebagai bahasa rasmi, kerana ia tetap akan menjadi bahasa pengantar dalam subjek-subjek yang lain, dan ia memberikan flexibility kepada sekolah-sekolah dan komuniti setempat untuk menetapkan. Ya. Saya cuma nak check sikit Syaril di situ bahawa ya betul DLP mungkin permintaan dia tidaklah tinggi di kawasan-kawasan pedalaman, tetapi saya just nak list sikit supaya kita jangan ingat DLP ni, saya rasa orang yang dengar yang hantar anak ke sekolah kebangsaan ataupun yang tahu tentang perkara ni memang sedia maklum, tetapi sekolah-sekolah yang menyediakan DLP, contoh sekolah kebangsaan Jasin, sekolah kebangsaan Merlimau, Yes, true. So not fair kalau kita not kata. fair lah kalau sekolah kalau kebangsaan kata, Senaling di Negeri Sembilan, sekolah kebangsaan Sirusa, kampung sekolah kebangsaan Taman Seri Rembau. So I think not fair lah kalau kita kata benda ni permintaan di bangsa saja. Betul. That's a fair Saya push. rasa ada keyakinan dan permintaan daripada banyak tempat yang nak melihat program ini berjaya. So I think to me more it was a resource issue lah. Kalau kita nak buat di seluruh sekolah kebangsaan memang tak praktikal. Tapi kalau sekolah itu sedia dan ada sumber dan sokongan, boleh dibuat. Teruskan. Tapi apa yang boleh kita buat KJ untuk meredakan kekhawatiran pejuang-pejuang bahasa kebangsaan bahawa ini adalah satu usaha dan inisiatif yang mengurangkan kepentingan dan martabat? Memang tak boleh. Ini existential issue. AOB. So kami ni adalah haluan tengah lah. Kami adalah geng kelabu. Geng kelabu, haluan tengah. So dia bukan kita tak ada pendirian, tak. Tapi kita rasa ada ruang kelabu yang lebih baik daripada hitam atau putih. DLP ni klasik program dasar ataupun cadangan program yang sentris. Dia tak PPSMI, paksa semua buat macam Mahathir. Dan dia tidak juga menutup ruang macam pejuang bahasa kebangsaan. So Najib came up with the perfect centrist. That's why kita sokong dia pada penggal pertama lah. Pendekatan dengan penggal pertama. Nice caveat. So to me ini adalah satu contoh program yang mengambil haluan langkah tengah yang berhikmah dan juga memberi devolved decision making kepada masyarakat setempat. Okay. So I think kita harap bahawa Kementerian Pendidikan Malaysia boleh menjelaskanlah apa sebenarnya hala tuju DLP ini. Sebab seperti mana yang dibangkitkan oleh Page tadi, mereka nak melihat bahawa garis panduan itu kekal, sumber dan juga peruntukan masih lagi disalurkan, dan parent juga ada kepastian, ibu bapa juga ada kepastian bahawa inilah senarai sekolah-sekolah yang akan teruskan
DLP untuk tahun-tahun yang akan datang. Okay. Sebab saya nampak balik kepada poin Syaril, Yang Muhammad Fadlina Siddiq, iaitu Menteri Pendidikan, dia ada latar belakang yang mungkin dilihat fair ataupun tidak andaian dia. Arwah bapa dia, Datuk Siddiq Fadil, pejuang kepada antara lain bahasa kebangsaan. So ada persepsi yang melihat bahawa dia mungkin lebih ke arah pandangan pejuang-pejuang bahasa kebangsaan. Dan sebab itu kita pun tak jelas, pendirian dia pun samar sebab ada kenyataan yang sedikit bercanggah daripada apa yang disebut. So saya rasa Menteri dan juga Kementerian Pendidikan mesti keluar satu keputusan yang jelas yang dinantikan oleh ibu bapa. Ya. Okey, Syaril, yang kedua nak bincang sikit tentang isu pekerja asing. Dan saya bangkitkan isu ini sebab satu mesyuarat telah pun diadakan pada semalam 16 hari bulan, iaitu jawatan kuasa mengenai pengurusan pekerja asing yang telah bermesyuarat semalam. Dan satu kenyataan telah pun dikeluarkan oleh Datuk Seri Saifuddin Nasution, Menteri Dalam Negeri. Dan antara menteri-menteri yang hadir pada mesyuarat jawatan kuasa bersama berkenaan dengan pekerja asing ni adalah Menteri Sumber Manusia yang baru Steven Sim dan juga Menteri Perdagangan dan Komoditi yang baru Datuk Seri Johari Ghani. Antara masalah ni sekarang ni, Syaril, ada pekerja-pekerja asing yang dibawa masuk tapi sekarang ni tak ada kerja. Tak ada kerja. Manakala contoh sektor perdagangan dan pertanian tak cukup pekerja asing. So kita ada situasi dalam negara kita di mana mungkin bila tingkap ataupun window pengambilan dibenarkan satu ketika dahulu, ada syarikat yang bawa masuk, mungkin di sini ada sedikit pertikaian, syarikat itu proses pengambilan yang lepas, mungkin ada pertikaian dari sudut pelantikan beberapa ejen di negara-negara tertentu, bawa masuk pekerja asing tapi sekarang ni mereka tak ada kerja. Sedangkan ada sektor yang mendahagakan pekerja asing seperti sektor perladangan, iaitu ladang-ladang kelapa sawit sebagai contoh. Sebab tu Datuk Jo kata sektor saya memerlukan pekerja asing tapi tak ada. Sebab itu keputusan telah pun dibuat semalam bahawa pekerja asing boleh tukar majikan dan isi keperluan sektor-sektor yang tak cukup kerja. So satu perkara di sini adalah structure lah, dan saya harap perkara ini tidak akan berulang. Iaitu kita membenarkan syarikat bawa masuk, lepas tu dia tak ada kerja, orang itu pun kadang-kadang majikan tak bayar sebab dia tak buat apa-apa kerja. Tapi Steven Sim dia keluar kenyataan, majikan yang bawa masuk pekerja asing walaupun tak bagi kerja kepada mereka mesti bayar mereka. That's right lah. Kalau tidak dia jadi macam buruh paksa, macam modern day slavery. Dan penarafan kita di peringkat antarabangsa juga akan menurun. Sebab tu Datuk Saifuddin kata daripada kita hantar mereka balik dan image dan rating Malaysia jatuh, kita benarkan satu window di mana kita boleh transfer. So akan ada satu proses rekalibrasi yang barulah di mana boleh dipindahkan pekerja asing ni yang tak kerja kepada sektor lain. Cuma saya harap pekerja asing ni dia boleh buat kerja tu lah, ya. Sebab mereka diambil untuk tujuan tertentu, mungkin pembuatan contoh, tetapi sekarang ni dihantar ke sektor ladang. Saya kurang senang lah bahawa kita melihat pekerja asing ni sebagai satu kategori pekerja yang boleh buat apa-apa saja. Kita hantar dia ke kilang ke, kita hantar dia ke ladang ke. I think that's also quite unfair. Tapi kita dah ada masalah ini. Yang kedua, keputusan itu juga telah membuat keputusan untuk memendekkan tempoh pengambilan kemasukan pekerja asing daripada 29 bulan 3 hari kepada 15 bulan 23 hari. Pengurangan yang signifikan, 46%. Dipendekkan contoh adalah dengan memendekkan tempoh bayaran levy daripada 30 hari kepada 15 hari, termasuk tempoh mengeluarkan pas lawatan kerja sementara dan proses berkaitan, ya. So saya melihat itu juga boleh membantu mengurangkan, sebab bila proses pengambilan itu terlalu lama, the industry may move on
Dan bila dah finally dapat pekerja asing tu, akhirnya industri tu dapati bahawa dia tak perlu lagi. Sebab kapasiti tu dah berubah, dan akhirnya bila pekerja asing itu masuk, jadi adalah masalah seperti mana hari ini, di mana ada lambakan dalam satu sektor yang tak perlukan lagi pekerja asing itu, tetapi sektor lain tak ada. Thoughts? My thoughts is 15 bulan 23 hari, iaitu satu tempoh barulah yang disyorkan ini, masih panjang dan masih ada risiko sama yang berlaku, iaitu macam dijelaskan tadi, bila apply ada permintaan, bila masuk dah tak ada permintaan tu, sebab dia mengambil masa lebih setahun untuk proses permohonan dan dapat ataupun dan sampai. So benda tu saya khawatir masih akan wujud masalah ini. Dan kalau kita cakap tentang pekerja migran ini, satu lagi istilah lain kalau nak gunakan, bukan pekerja asing tapi pekerja migran, kerana ia mencerminkan apa yang kita cuba bawa dalam Keluar Sekejap, dan juga barangkali oleh mereka yang mempunyai pandangan bahawa perlu untuk kita pastikan Malaysia ni dilihat sebagai tempat yang adil, dilihat sebagai tempat yang selamat untuk pekerja-pekerja luar daripada Malaysia ni datang berkhidmat dan bekerja. Tapi KJ, kita tak boleh lari daripada hakikat. Kalau cakap tentang pekerja asing, pekerja migran ini, pendengar-pendengar Keluar Sekejap ni sebahagiannya akan datang daripada kelompok yang sebenarnya sangat-sangat nasionalis dalam hal ini. Kalau kita lihat beberapa komen dalam Q&A yang ditanyakan selama ini pun tentang bagaimana mengurangkan lambakan pekerja migran dan pekerja asing. Kalau kita lihat berita yang dipaparkan tentang ada operasi yang dibuat di Kota Raya Kuala Lumpur dalam beberapa bulan yang lepas atau sebulan yang lepas, ramai yang mengatakan kena buat selalu. Mereka ni tak patut ada kat sini. Mereka tak patut berniaga kat sini. Macam mana pasar selayang boleh, macam-macam lah. So saya rasa kita kena address benda ni secara ringkas at least. Ni tentang berita yang diumumkan tentang bagaimana nak menguruskan lambakan yang sedia ada, ataupun keadaan di mana pekerja asing ada tapi tak ada kerja. Tapi secara keseluruhan KJ, apa pandangan KJ tentang pendekatan Malaysia, baik kerajaan maupun rakyat, berkenaan dengan pekerja asing? Adakah kita perlu sampai ke satu tahap di mana kualiti kita dalam melayan dan hak-hak yang diberikan kepada pekerja asing ni kita kena perkasakan, pada masa yang sama kurangkan kemasukan? Adakah itu satu kompromi yang okey? Itu ideal dia lah. Tapi kita kena terima kebenaran pahit ataupun bitter truth dalam hal ini. Sebahagian daripada tugas-tugas ekonomi di negara Malaysia ni, dia kalau tak ada pekerja migran, pekerja tempatan tak akan buat. Kita buatlah kempen kerja kilang lah, kempen kerja pasar lah, dan kita bagi insentif yang sedikit tinggi. Tak akan ada. Dan kalau kita rujuk kepada contoh 200-300 ribu rakyat Malaysia, khususnya di Johor, yang sanggup bangun pukul 3-4 pagi untuk pergi ke Singapura dan bekerja dalam fungsi-fungsi yang sama seperti pekerja migran di Malaysia di Singapura, kita kena ambil kira bahawa kenaikan gaji itu tidak mampu dikejar oleh Malaysia. Mudahlah untuk mereka di media sosial kata, kalau bayar saya 3-4 ribu ringgit, saya pun sanggup untuk kutip sampah, saya sanggup untuk kerja di ladang. Tapi mana mungkin kita nak melihat capital structure ekonomi kita boleh sanggup terima begitu. Dan mereka of course lah selalu rujuk kepada keuntungan syarikat-syarikat besar dan sebagainya. Saya rasa kenaikan gaji itu boleh, dan sebab itu kita sokong contohnya pendekatan seperti dasar gaji progresif dan sebagainya. Tetapi overnight nak samakan gaji kita dengan Singapura, dengan purchasing power di Singapura dan sebagainya, saya rasa tak boleh. Jadi suka tak suka, kita masih lagi mesti bergantung kepada pekerja migran, terutamanya untuk sektor-sektor tertentu. Tetapi kita kena ada roadmap bagaimana kita nak mengurangkan itu. Ya, yang pertama,
kita nak meningkatkan produktiviti, kita nak memperkenalkan lebih banyak lagi industri yang ada economic complexity, kita nak memperkukuhkan TVET kita nak pastikan bahawa latihan yang disediakan untuk pelajar-pelajar Malaysia adalah latihan yang berkualiti tinggi. Kita nak pastikan bahawa industri kita lebih capital intensif daripada labor intensif. Kita nak pastikan bahawa proses otomasi, penggunaan robot dan AI ditingkatkan lagi. Pun begitu, masih akan ada industri yang bergantung kepada pekerja manual. Dan dalam hal ini, kita tak boleh tolak bahawa untuk jangka masa yang sederhana dan panjang akan ada pekerja migran yang perlu dimasuki ataupun dibawa ke Malaysia. Sebab itu saya setuju bahawa kita perlu melihat kepada satu roadmap yang dah sedia ada dan perlu diperkasakan bahawa layanan yang diberi kepada pekerja migran ini boleh dan mesti ditingkatkan. Mereka tak boleh dilayan seperti buruh paksa dan masih lagi ada banyak majikan yang perlu ditegur dan langkah perlu diambil, penguatkuasaan perlu dilaksanakan supaya hak mereka dan kebajikan mereka dijaga dengan baik. Saya sendiri melihat waktu saya jaga Kementerian Kesihatan Malaysia dahulu bahawa perumahan yang disediakan oleh pekerja-pekerja migran ini sangat-sangat daif dan dalam keadaan yang sangat teruk, bukan hanya menjejaskan kebajikan mereka tetapi menjadi satu ancaman kepada kesihatan awam. Kita mungkin akan disindir, diperli inilah terpaling pejuang kemanusiaan dan sebagainya. So saya dah caveat benda tu, saya dah alert benda tu. Tapi saya rasa terpanggil jugalah KJ, dan ini dah lari sikit daripada topik asal ni, tentang soal konsep kemanusiaan. Saya rasa tak kurang Melayu, tak kurang Malaysian dan dah tentu tidak kurang Islam kalau kita mengambil pendirian yang lebih kemanusiaan tentang orang yang betul datang daripada negara lain, tapi bukan keputusan dia untuk lahir kat negara mana. Dan kadang-kadang benda asas ni kita lupa sebagai manusia. Bahawa kita bersyukur Alhamdulillah dapat lahir dalam Malaysia, negara yang aman, negara yang memberikan kita peluang ekonomi. Bukan salah sesiapa yang terpaksa ataupun dah ditetapkan oleh Allah SWT dilahirkan di negara yang mungkin ada konflik, yang mungkin ada kesusahan, yang mungkin peluang rezekinya tidak secantik kita. Bukan kita berusaha untuk dapat ni. It's luck of the draw, right? It's fate. Jadi kadang-kadang saya rasa sedih kalau boleh saya cakap, dan memang saya akan disindir dalam hal ni. Bila tengok kadang-kadang orang Melayu Islam ni yang cara dia cakap tentang orang migran ni, termasuk orang migran Islam. Mungkin datang dari Bangladesh, mungkin Pakistan, mungkin Rohingya. Kalau Rohingya ni dia refugee lah. Dan macam-macam lah yang dilabelkan tentang mereka. Kononnya tak elok lah, kononnya menyusahkan lah. Seolah-olah mereka ni tidak sama level dengan kita. Sedangkan saya yakin sangat-sangat itu bukan ajaran agama kita lah. So anyway, ini dah lari dari topik. Saya cuma harap kalau kita over sikit, biarlah kita over yang kemanusiaan. Bukannya kita over untuk mengatakan bahawa terlalu tegas sehingga kita melayan manusia lain yang juga hamba Allah dengan cara yang tak patut. Anyway, general point. Yeah. I mean, Syaril, mungkin pada solat Jumaat nanti bila ke masjid, biasanya ada rakan-rakan daripada negara-negara tersebut, pekerja migran yang ada. Syaril boleh tanya, Tumhara naam kya hai? Mera naam Syaril. Okay. Daripada Chittagong punya Alam Flora punya experience. Saya mungkin insyaAllah Jumaat di Surabaya. Oh ya. Saya jadi migran. Ya, you akan jadi migran dekat sana. Okay. KJ, sorry, last point. Yes. Masa COVID dulu, adakah memori saya, ingatan saya tak betul, ada tak sebarang arahan yang dikeluarkan untuk solat Jumaat hanya orang Malaysia? Ya. I don't know if you can say this. Bila saya baca berita tu, saya agak rasa benda tu tak betul. Sebab saya rasa benda tu pun kekhilafan itu diperbetulkan dengan segera. Tidak lama selepas pengumuman itu dibuat. Yes, I remember. Dan dalam kabinet ada bincang? No, sebab masa tu kalau tak silap saya lah, masa tu keputusan itu dibuat di Majlis Keselamatan Negara, tak dibawa ke kabinet. Dan saya pun pada awal COVID bukanlah ahli kepada MKN, tapi was one of the decision yang saya sendiri pun tak berapa selesa lah. Ya, ini untuk konteks untuk mereka yang mungkin tak tahu, ada satu arahan dikeluarkan solat Jumaat kan waktu tu ada penjarakan sosial dan dikatakan untuk memastikan kita beri kelebihan kepada rakyat Malaysia, maka rakyat Malaysia saja yang boleh pergi solat Jumaat. Ya. Anyway.
Okey, kita akan kembali selepas ini dengan beberapa soalan daripada pendengar dan penonton. Keluar sekejap. Selamat kembali ke episod ke-77 Keluar Sekejap. Kita nak mengakhiri segmen ataupun episod ini dengan segmen Q&A, question time, ataupun waktu untuk kita menjawab soalan-soalan daripada pendengar dan juga penonton Keluar Sekejap. Sebelum itu, satu lagi berita yang datang daripada pentas dunia ataupun politik antarabangsa. Permulaan proses memilih Presiden Amerika Syarikat yang baru telah pun bermula dengan apa yang dikenali sebagai Caucus Iowa. Iowa Caucus ini biasanya menjadi pentas pemilihan pertama, peringkat primary bagi parti-parti yang akan bertanding untuk menghantar nomini ataupun calon yang akan bertanding bagi pilihan raya umum Presiden Amerika Syarikat. Tahun ini ataupun sekarang ini Demokrat tidak lagi buat Iowa Caucus ataupun pemilihan di negeri Iowa, sebuah negeri di Amerika Syarikat. Hanya parti Republican saja, dan kita andaikan bahawa Demokrat dah ada calon, iaitu tidak lain tidak bukan penyandang jawatan Presiden Joe Biden. Sekarang ini cuma tanda tanya dia adalah siapa yang akan lawan Joe Biden, dan Caucus Iowa sebagai pemilihan awal yang pertama yang dilaksanakan oleh Parti Republican nak pilih siapa dia punya calon yang akan lawan Joe Biden was very clear. I think it's very clear that we are going to get the repeat of 4 years ago, iaitu Joe Biden akan lawan dengan Donald Trump yang telah menang Iowa Caucus dengan peratusan 51%. Paling dekat dengan dia Governor Ron DeSantis daripada Florida, 21% sahaja. So Syaril, looks like a repeat. Yeah, looks like a repeat. Dan New Hampshire is coming up soon, iaitu negeri kedua. Yep. Dan di situ pun diunjurkan bahawa Donald Trump agak ke depan. Jadi kalau dah beberapa tempat akan memilih Donald Trump, maka dia dah cukup angka delegate. Satu soalan sebelum Q&A, Syaril. Apakah penjelasan Syaril? Sebab Syaril sekarang ni banyak memberi fokus kepada geopolitik sebagai penasihat korporat berkenaan dengan isu-isu seperti ini. Apakah pandangan Syaril berkenaan dengan the enduring appeal of Donald Trump? Beliau telah meninggalkan legasi yang buruk di Washington DC sewaktu penggal yang pertama. Ini adalah individu ataupun sosok yang telah instigate, mengapikan penyokong dia sampai tahap penyokong dia telah mencerobohi Capitol ataupun Parlimen Amerika Syarikat. But he is the prohibitive front runner now. And probably polls kata dia akan menang. Kalau Trump v Biden, he will thrash Biden. Secara ringkas, pandangan saya ialah ia adalah cerminan kepada satu keadaan politik yang dah polarized di Amerika Syarikat, di mana selama ini mungkin ada kelompok yang agak besar di Amerika Syarikat yang merasakan bahawa golongan elit, golongan establishment mempertikaikan kebijaksanaan mereka. Mereka ini adalah golongan yang tak terpelajar, kononnya ya. Mereka rasa macam the elite call them tak terpelajar, tak tahu tentang isu dunia, tak pandai isu ekonomi. Tiba-tiba datang seorang wira mereka yang dilihat berjaya dalam dunia korporat, walaupun itu pun dipertikaikan. Dilihat berjaya dalam dunia korporat, datang daripada New York, satu negeri yang tempat yang kononnya tempat liberal, sebab di Amerika Syarikat ni yang sokong Trump ni golongan yang sayap kanan, yang konservatif ni. Dia boleh datang mengatakan, no, anda bukannya tak pandai, anda bukannya silap. Yang selama ni silap adalah golongan establishment. Jadi dengan label outsider itu, dia berjaya untuk mendapat sokongan, walaupun dalam kehidupan dia sendiri definitely not an outsider lah. Jadi itu ironi Trump yang dia dah berjaya dapat dua-dua. Dia menjadi ahli establishment as somebody who's been there for decades. At the same time dia dapat sokongan outsider yang lebih agresif. Okay, let's go to some questions, Syaril. Sure. Saya mula dulu, Syaril. Saya rasa ini soalan yang menarik dan mungkin soalan ini lebih relevan ditanya kepada salah seorang daripada podcaster kita di KL Podfest, tetapi mungkin Syaril boleh bagi juga nasihat. Alif
Alif Ashrif, give me some money advice, sir. Money advice. I think it's cash money. I think lebih kepada apa nasihat Syaril sebagai seorang profesional muda. Kalau pendengar penonton kita ada sedikit simpanan yang mereka nak buat, what instrument would you invest in this year? That's the question. Wow, that's a big question. Are you a corporate advisor? Yeah, sure, but not personal finance. Not asset class. Sure. Equity ke, bond ke, gold ke. So saya dalam industri alternative assets, which is basically private equity, venture capital. So saya lebih tahu sikit lah tentang. I don't think you ask people to invest in but yeah, saya startup companies. Yeah, untuk individu mungkin itu bukan benda pertama yang nak dibagi. Again, please take this with a bucket of salt. Bagi saya kena tanya diri sendiri dulu. Apa yang kita nak dalam hidup ni? What is your goals? Saya ada satu perbualan dengan kawan saya semalam dan we came up with this idea, actually very basic idea. Kena ambil masa setiap daripada kita, umur 20-an terutamanya, untuk tulis what is your life goal? Saya nak apa? Saya nak dapat cukup duit untuk hantar mak ayah pergi haji sebelum umur X. Saya nak cukup duit untuk beli rumah. Saya nak cukup duit untuk ni, whatever lah. Nak cukup duit untuk boleh anak saya nak pergi overseas kalau saya nak hantar universiti luar negara. Put that target. Sebab ramai orang sebenarnya tak ada angka tu pun. Kalau kita tanya ramai orang, sebenarnya what is your figure that you need untuk mencapai cita-cita yang telah ditulis itu. Setelah mendapat itu, dah dapat angka tersebut yang realistik, yang praktikal, yang bukannya yang bukan di luar kelaziman. Dan tanya diri sendiri, apakah option saya untuk mencapai angka tersebut. Kalau saya kerja sekarang ni, kerja dalam bank ke, kerja dalam syarikat ke, kerja apa ke, buat berniaga ke, apakah kebarangkalian saya akan capai angka tersebut dan apakah jurang sebelum saya capai. Kalau ada jurang, dah dapat angka kedua, iaitu Y. The gap between what I will get and what I want. Right? Kalau business as usual. Dengan jurang itu, maka bukalah beberapa option. Option yang sama ada letak dalam benda yang selamat ataupun yang stable macam ASB yang dilihat almost like fixed income lah, almost, right? Kemudian ada option-option lain yang mungkin dalam soal aset-aset emas dan sebagainya, saham-saham tertentu, saham yang selamat macam saham bank, macam Maybank selamat, macam CIMB selamat, TNB selamat. Ini adalah semua saham-saham blue chip. Dan berapa banyak yang saya nak letak dalam yang lebih berisiko. Dan kalau saya buat unjuran-unjuran berdasarkan analisa yang saya buat dalam tahun-tahun kebelakangan ini, prestasi saham tersebut, adakah kemungkinan saya boleh mencapai bila saya tambah semua ni? Why? So those are how I would do it dari segi pelaburan. Dan itu hanya satu option. Option lain adalah mungkin saya kena tukar kerjaya saya. Mungkin kalau saya terus bekerja dalam perniagaan ini ataupun terus bekerja dalam syarikat ini, tak boleh nak mencapai Y itu. Saya kena buat benda lain. So saya tak pasti kalau itu menjawab secara keseluruhannya kerana semuanya bergantung pada individu. Tapi at least prosesnya lah. Proses untuk tahu apa yang you nak, apakah jurang dan apakah option yang ada, baik dari segi pelaburan maupun pertukaran kerjaya jika perlu. Okay, good. Saya rasa tak perlu saya mengulas sebab kita nak bagi peluang kepada lebih banyak lagi soalan. Saya lagi ada satu lagi soalan, mungkin saya jawab sendiri, lepas tu Syaril boleh pergi. Ada beberapa soalan yang tanya berkenaan dengan Menteri Ekonomi Rafizi, podcast dia bila kita nak jemput dia. Untuk makluman, saya boleh share bahawa saya pun telah jemput Rafizi ke Keluar Sekejap dah lama dan kita telah setuju, saya dan Rafizi, bahawa dia akan datang ke Keluar Sekejap lepas badan dia susut 10 kg. I see. Okay. So, yeah, that was the condition. Okay. So, at this rate, macam tadi kita tengok tulis XY kan. Yeah, boleh tough lah. Maybe tough. Yeah. Okay. But that was the deal. As friends, that was our condition. Yeah. Sure. Ben Razif. What is KS comment when people label KJ and SH as snakes? Now OKM also. Rasa mungkin OKM pun pernah dah di-label sebagai snake ataupun istilah-istilah yang tak manis ni lah. Yeah. I don't know. I mean, if you're going to talk about that, I think there are think there are many other recent instances, more reptilian characters around. Reptilian character ni maknanya buat cakap A tapi buat B. I mean, kalau kita faham lah konteks yang
yang negatif tentang perkataan tersebut. Ya. Saya rasa kalau Bertukar mereka arah lah. nak label kami begitu, saya rasa ramai lagi yang dah pusing lebih, dia punya pusingan you tu lebih dahsyat. individu yang menjadi pujaan kepada orang yang label kita ni, Ya. dah lebih U-turn lebih reptilian saya rasa. Okay. Okay. Ramalan Malaysia untuk Asia Cup X-Kill. Saya tak pasti Syarul tengok ketidakperlawanan Saya nampak dengan 4-0. Jordan 4-0. I mean, the first half was bad, second half not so bad, tapi ada 2 lagi perlawanan. We hope for the best lah, you know. Dan ada banyak pertikaian sekarang ni berkenaan dengan dasar naturalisasi yang diamalkan oleh FAM selama ini. Mungkin kita boleh bincang dalam episod yang akan datang, satu segmen khas. Kita tunggu dulu. Saya tak nak saya rasa tengah kempen Piala Asia AFC ni, jangan kita banyak sangat cakap why blame people. Kita buat after, kita buat postmortem. Tetapi saya harap kita boleh bangkit daripada kekalahan pertama terhadap Jordan. All the best to Harimau Melaya kita, go dan dapat kemenangan untuk negara demi tanah tumpah darah kita semua. Rauna Fira, can I bring my kids to KL Pop Fest? Yeah, sure. Boleh kan? Of course, 100%. Saya pernah pergi ke PJ Pack actually. 100%. Anak saya ada concert kat situ. Yeah. It's a very nice place dan memang sesuai untuk kanak-kanak. Ya, dan PJ kalau anak-anak kita puas, dia tak boleh nak fokus sebab dia berlaku di Wan Utama, macam-macam ada kat situ, boleh take a break, keluar. Dan sebagai podcaster kita sangat understanding lah kalau anak-anak ada kat situ. Ya. Okay, what else? Ada. Banyak yang kita telah jawab sebenarnya. Yaman kita telah jawab, Taiwan election, Taiwan kita telah jawab, ICJ ni ada yang minta kita mengulas dengan lebih lanjut lagi. Cuma saya nak bagi tahu bahawa the decision will take months. If not more. Not longer. If not more. Cuma saya tertarik sebab saya difahamkan Germany telah umumkan bahawa mereka akan bantu Israel dalam memperkukuhkan hujah-hujah Israel untuk melawan dakwaan genosid daripada Afrika Selatan. I thought narratively that was strategic for Israel, but German, right? I mean, South Africa brings the case. So the moral force of a country that suffered from apartheid bringing the case. So Israel dia Trump lah dengan mendapat negara yang menjadi culprit yang paling besar dalam sejarah dalam Perang Dunia Kedua untuk cakap, oh, this is not genocide. Actually, you know, we are the what was Nazi Germany is actually the gold standard of genocide. Right. So anyway, cuma saya nak kata bahawa the threshold to prove genocide actually is quite high. Dia kena ada intent, dia kena tunjuk bahawa memang ada niat yang awal daripada hampir keseluruhan kepimpinan Israel dan juga tentera Israel untuk memusnahkan semua. Tapi kalau warga Palestin. Bila KJ dengar apa yang dibentangkan oleh Afrika Selatan, they try to make that case. Yeah, of course. Memang ada kenyataan-kenyataan oleh pemimpin Modric, Ben Gvir, what is Modric? Smotrich tu Smotrich and Ben Gvir, menteri-menteri menteri kewangan dan menteri keselamatan dalaman Israel yang pernah bercakap seakan-akan mereka nak buat itu. So they are trying, but saya cuma nak kata bahawa threshold dia agak tinggi lah untuk membuktikan genocide. Sebab apa yang Israel kata, ini bukan perang untuk bunuh semua warga Palestin, tetapi ini perang untuk hanya dituju kepada Hamas. Yang lain yang mati ni adalah collateral damage. So that is the crux of the issue lah. Tapi kita sokong apa yang dibuat oleh Afrika Selatan dan kita harap semua akan sokong Afrika Selatan dan Israel akan didapati salah atas kesalahan genocide. Man on the Run kita dah jawab. Ashikin Jazuli, opinion tentang education sudah tidak penting untuk sukses dalam hidup. Ini mungkin gara-gara ada yang tak nak sambung ke universiti, influencer dan sebagainya. Saya ingat kita pernah jawab perkara ni. Kita rasa pendidikan masih mustahak. Mungkin cara pendidikan tu perlu diubah suai ataupun dimodernkan. I think that's it. Yeah, mungkin
kalau kita melihat daripada traditional laluan pendidikan itu, kita perlu lebih terbuka kepada laluan-laluan yang berbeza-beza, TVET, micro-credentialing dan sebagainya. Tetapi proses mendapat kemahiran itu sangat penting. Yang formal. Okay? Ada yang tanya bila kita nak tulis buku tadi saya nampak. I don't know about tulis buku. Faiz Mak Yusof, adakah satu hari nanti Tuan Khairi dan Tuan Syariq akan menulis buku? KS book? KS book is one option. Do you have time for that? Possibly. We can discuss. We can discuss a lot of things about KS actually. But actually about book ni, ramai yang pernah tanya kita dalam komen kita pada 2023 terhadap KS ni. Ada yang suka lah bila kita recommend books. So any books you wanted to recommend KJ, maybe to wrap this episode up, there's one from me, Home in the World daripada Amartya Sen. Amartya Sen ni adalah tokoh pemikir antara favourite saya lah, yang datang daripada India, Bangladesh, yang pemenang hadiah Nobel, and one of my favourite intellectuals ataupun public intellectuals lah. Dan buku itu adalah memoir dia, dan saya sedang habiskan buku itu. Dia berkongsi tentang sejarah dia sebelum kemerdekaan India, Bangladesh, sebelum partition, sebab India dengan Pakistan, kemudian Bangladesh tahun 70-an menjadi negara ni. Tapi 3 negara itu adalah satu negara besar, British Raj dulu. Dan dia kongsi tentang pandangan dia tentang identity, politik, sebab Amartya Sen ni dilihat sebagai humanist lah. Bukan centrist, more than centrist. He's a humanist. He's very skeptical about Hindu identity, Muslim identity. Pada dia patut semuanya diraikan. So anyway, dia share kehidupan dia sewaktu kecil sampailah dia masuk ke universiti dan sebagainya. So very interesting book, a memoir by Amartya Sen. So that's what I'm reading. Well, Amartya Sen has the distinct honor of being not just an economist but also a philosopher. So he thinks deeply, not just about distribution of resources, tetapi identity and other things. Ada 2 buku in my rotation at the moment. I have a rotation of books, as you know. I don't read just one book that I'm still reading. I can't conclude yet, but I'm thoroughly enjoying these 2 books. One is How to Know a Person, The Art of Seeing Others Deeply and Being Deeply Seen by David Brooks. Dan ini menceritakan bagaimana dalam kehidupan kita, salah satu perkara yang membawa kebahagiaan kepada kita adalah hubungan kita dengan manusia lain. Dan bukan hubungan dengan ramai orang, tetapi meaningful relationships. Dan dalam konteks tersebut, bagaimana kita dapat betul-betul membina meaningful relationships melalui memahami the other person, that goes past empathy, but really to see that person, really to not dominate that relationship from our perspective, tetapi to also be present and to see that person from their own perspective. So I hope that I can also... What's it called again? Sorry? It's called How to Know a Person, The Art of Seeing Others Deeply and Being Deeply Seen by David Brooks. Saya dah habis half of the book. Fantastic book. You should read it also, Syaril. Ada satu chapter is how to ask questions. Dan saya rasa chapter itu bagus bila kita ada tetamu dalam KS. How to get into that person's worldview. Because dia sebut bahawa reality ni berbeza-beza. Tidak ada objective reality. Every individual has a subjective reality. And how to understand that subjective reality from that person's worldview, from that person's background, from that person's upbringing, from that person's trauma menjadi sangat penting. So sounds really interesting. Syaril, on my street. Well, I will see you deeply this year. Okay. And I hope that you will deeply see me. Yeah. Also, I've always seen you, man. Also this year. And the other book that I'm reading is The Coming Wave by Mustafa Sulaiman. So AI. So Mustafa Sulaiman adalah pengasas kepada beberapa syarikat yang telah pun mengasaskan teknologi AI, dan we spoke just now about technology, power, how we treat AI, guardrails, facilitation. If you want to know all about it, The Coming Wave by Mustafa Sulaiman. It's a great primer. Adakah Mustafa Sulaiman mengambil pendirian bahawa dia risau? Risau ataupun dia risau, we have to do something about it. As in boleh memusnahkan. Not
completely doomsday, but we must act now. Okay. Yeah. Alright, good episode. Okay, good. Thank you. See you after I'm back from Surabaya. All the best. Good luck.